Guys, jangan lupa subscribe, guys, and share, guys. Balik dulu, guys. Guys, saya nak balik pergi Penang, pergi Batam. So, bye. Penang lah tu. Ayah kau. Tolong jangan rak. Apa rakan-rakan, ha? Bersikir. Saya tak dapat pergi Penang sekarang. Nanti. Ini kemang. Katanya matanya. Matanya Kak. Kita ingin balik. Ini jadi isyak. See you next month, insyaAllah. Semangat, next month. Next month. Kali kita balik pasal lagi. Kau tahu adik ke Yaya? Eh, cuma aku ganjak nak ambil sintai je tak? Itu! Nanti kejap, nanti. Eh, jatuh dah ambil hijau dekat tepi tu. Kalau kau buku masa nak jalan. Halo, kau boleh baca aku bagi dalam. Kau baca apa? Pai bobi je kok wei, big the mimi eh. Mimi. Hello. Wasa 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 besar. Macam mana? Tu first kali. Kita gajah tu. Ambil. Dia dah balik kan. Jadi kita akan tunggu. Dia dah tidur awet pula tu. Kita dah nak balik dah. Ada kucing di bawah kereta. Ya, nak tengok. Sekejap, ya. Nampak, nak nampak. Tu. Okey.